Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari-hari pun tengok muka opah ya. Okey, opah doakan semoga sahabat semua sehat selalu, dimurahkan rezeki, bahagia selalu. Amin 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 rabbal alamin. Itu je lah yang opah boleh ucapkan. Nak masak ya. Hari-hari pun tengok opah masak ya. Opah sebenarnya mula-mula opah buat YouTube, opah boring tu tak sebab opah dah berhenti kerja. Jadi tak tahu nak buat apa. Jadi opah belajar-belajarlah ngedit video apa semua tu. Opah buka YouTube tengok cara edit macam mana. Mula-mula tu susah juga. Itu lama-lama makin kita, kalau kita buat hari-hari kita makin lama kita boleh editkan sendiri kan. Macam tu. Kita nak suruh orang edit ni susah juga, makan masa kan, tak sesuai yang kita kehendak kadang-kadang kan. Baik opah belajar sendiri. Itulah mulanya opah dari 2017 dulu. Tu ya, dah lama dah opah buat itu. Tapi sajalah opah buat kan sebab opah dah tak tahu nak buat apa, duduk rumah je kan. Dulu ialah kita kerja. Macam tu. Okey. Biasa bahan-bahannya ya. Hari ni opah nak goreng ayam, hari-hari pun goreng ayam. Lepas tu nanti opah nak masak ikan tu, mulai masam tempoyak. Nasi pun dah letak. Masak. Ni opah nak gaul ayam goreng pula. Hari-hari pun ada ayam goreng. Ini ya, beragau dah tadi. Garam, minyak agak-agak lah nak bagi dia lembab. Lepas tu apa, tepung gandum. Tepung gandum tu je. Gaul dengan tepung gandum dulu. Lepas tu kita perap, nanti kita salut dengan tepung gandum balik. Macam tu. Sebab cucu opah yang kecil tu, dia suka yang ada macam garing-garing tepung tu kan. Dia suka makan itu, isinya tak makan. Makan tepung tu je kadang. Makan ayam sikit je kadang. Tadi tu serbuk kari ya. Agak-agak lah nak nampakkan warna macam tu kan. Tak payah berkunyit, tak apa sebab ada serbuk kari tu dah. Ni dah berat 10 minit ya. Agak macam ni saja. Tak payah tebal pun. Ketepikan ayam dulu. Ni ada ikan 3 ekor. Ada serai ketuk ya. Ni opah nak kisar cili. Ni ada tempoyak ya. Tempoyak ni buat sendiri ya. Hari tu balik kampung, opah buat tempoyak ni. Kat kampung musim durian. Kita masukkan tempoyak ni. Masukkan serai dan kuah tu ikut sukalah kan, tengok pada tempoyak tu agak-agak lah kan, nanti banyak sangat air pun tak sedap juga. Kita letak garam, nanti kalau dah mendidih kita rasa kalau tempoyak tu masam, tapi tempoyak opah ni sedang-sedang ni masamnya, nanti baru kita masukkan gula sikit. Letaklah perasa sikit. Aku letak air sikit lagi. Tengok pada masing-masing lah ikannya banyak mana kan. Kita boleh agak lah tempoyak banyak mana. Dah mendidih ya. Asam kan, asam rebus saja. Kena tambah sikit je gula. Biar dia ada rasa masam-masam manis gitu. Kalau ada timun, boleh campur dengan timun ni. Sedap juga. Okey, siap. Ni baru nak goreng ayam ya.
Inilah semua yang dimasak tadi ya. Okay, bye-bye. Sudi menonton.